audio boleh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi? Mudah-mudahan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wattammim bil khairi ya karim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa zid wa an'im wa taqabbal wa barik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna bit ta'wil. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Asbahna wa asbahal mulku lillah. Walhamdulillahi la syarika lah. La ilaha illa huwa ilaihi nusyur wa ilaihil masir, amma ba'du. Alhamdulillah, muslimin dan muslimat yang saya kasihi, mudah-mudahan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. InsyaAllah pada pagi ini, pagi yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan pagi yang mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala, pagi yang mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala, sedikitnya rezeki disyukuri, banyaknya rezeki dikongsi. Itulah tanda keberkatan rezeki yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Alhamdulillah, berpagi-pagian kita menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Kita mengangkat Allah dalam kehidupan kita. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Allah Subhanahu wa taala mendengar, Allah taala akan membalas segala zikir yang kita sebutkan. Fadhkuruni adhkurkum washkuruni wala takfurun. Kata Allah, maka jika kamu ingat kepada aku pasti ingat kepada kamu. Allah Subhanahu wa taala mengingat kepada kita berkali ganda sebenarnya daripada kita mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita menyebut nama Allah Subhanahu wa taala sekali, Allah Subhanahu wa taala berkali-kali mengingat kepada kita. Sebab itu dalam hadis Al-Qudusi, Allah Subhanahu wa taala, ana 'inda dhanni 'abdi bi. Allah kata, aku ingat, aku bersama dengan sangkaan hamba-Ku. Apabila mereka mengingat kepada aku sekali dalam keadaan berjalan, Allah Subhanahu wa taala mengingat kepada kita
bagaimana dalam keadaan berlari. Makna dia Allah Ta'ala mengingat kepada kita, berkali ganda kita ingat kepada Allah Ta'ala. Itulah tanda betapa kasih dan sayangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Maka dengan sebab itu, kita memperbanyakkan ingatan kita kepada Allah dengan menyebut Alhamdulillah. Man an'ama alaihi ni'matun falyahmidallah. Siapa yang Allah Ta'ala berikan kepada dia nikmat, barang siapa yang Allah sayang kepada dia, barang siapa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala limpahkan segala nikmat kepada dia, maka ucapkanlah Alhamdulillah. Barang siapa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada dia kesusahan, Nabi kata, siapa yang susah bagi dia untuk mencari rezeki, siapa yang susah bagi dia untuk dia memperoleh apa yang dia ingin usahakan, falyastaghfirullah wa man istabtata ar-rizqa falyastaghfirullah. Siapa yang payah untuk mencari rezeki, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebut falyastaghfirullah, maka hendaklah dia mengucapkan perkataan istighfar. Istighfar dengan kalimah taubat, kalimah kita meminta keampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, memperbanyakkan istighfar. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Dalam hadis, Nabi sallallahu alaihi wasallam beristighfar tidak kurang 100 kali sehari. Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak kurang at least 100 kali sehari. Nabi meminta ampun dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betapa Nabi yang tidak mempunyai dosa, betapa Nabi yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada dia gelaran kekasih Habib Allah, pesuruh Allah, kekasih Allah, orang yang paling baik, paling dekat, paling taat kepada Allah. Nabi, tuan-tuan dan puan-puan, Al-Anbiya, Nabi-Nabi. Itu pun Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi tidak kurang 100 kali sehari Nabi meminta keampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi tidak pernah miss sekurang-kurangnya 100 kali sehari, tuan-tuan dan puan-puan. Itu Nabi, tuan-tuan. Apatah lagi kita. Bukan kita nak bandingkan diri kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan keadaan kita ini, tetapi kita seharusnya memotivasikan diri kita untuk kita merenung dan muhasabah diri kita untuk kita ini lebih dan lebih lagi. Kerana kata Nabi, sebenarnya manusia ataupun anak cucu cicit Nabi Adam itu tidak terlepas daripada dosa, tidak terlepas daripada salah. Kullu bani Adam al-khata' wa khairul khata'in at-tawwabun. Sebaik-baik orang yang berbuat salah, orang yang melakukan kesilapan adalah orang yang kembali kepada Allah Ta'ala, dan itulah sebaik-baik manusia. Maka dengan sebaik-baik perkataan apabila dilakukan salah dan silap, orang itu meminta maaf. Orang itu dia akan menyebut, mohon maaf, saya minta maaf kepada manusia. Orang yang banyak meminta maaf kepada manusia adalah orang yang paling diredai oleh Allah Ta'ala, kerana perkara yang paling penting sekali dalam hidup kita adalah hablum minallah, iaitulah menjaga hubungan dengan Allah, wa hablum minanas, dan menjaga hubungan dengan manusia. Tuan-tuan dan puan-puan, kata ulama,
Untuk kita menjadi orang yang bahagia, ada 3 perkataan yang seharusnya dan sewajarnya supposed to be kita ucapkan tiap-tiap hari kalau boleh. Yang pertama, selalu meminta tolong. Andai kata sesuatu yang kita tak pandai, tak tahu untuk kita lakukan, maka tidak mengapa untuk kita belajar dan terus belajar, kerana hakikat manusia ini sifatnya adalah lemah dan jahil. Maka apabila kita tidak tahu, maka kita meminta tolong. Minta tolong, kita meminta tunjuk ajar, kita menuntut ilmu, kita try and error, kita try and learn dalam kehidupan kita untuk kita nak mendapat sesuatu yang lebih baik, untuk kita mendapat tunjuk ajar, maka kita kena banyak meminta dan meminta, belajar dan belajar. Proses kehidupan manusia tidak habis, tidak terhenti proses pembelajarannya pada ketika mana kita universiti ataupun sekolah. Tidak terhenti pada kelas-kelas pengajian. Bahkan proses itu terus dan terus sehinggalah kita menutup mata. Sebab itu pepatah menyebut talabul ilm minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu daripada buaian hingga ke liang lahat. Daripada buaian, daripada kita lahir, kita berada di dalam buaian, kita sudah pun menuntut ilmu daripada persekitaran, daripada orang yang dekat dengan kita. Diazankan oleh ayah kita ke telinga kita saat ketika mana kita berada dalam keadaan yang baik, berada dalam keadaan yang baru lahir. Kita sudah pun belajar dengan nama-nama Allah Ta'ala, alunan-alunan yang mengajak kepada kebaikan. Dan begitu juga apabila kita hadir ke al-mustashfa, ke tempat-tempat yang mana rumah-rumah sakit, kita pergi lihat ke tempat persalinan, kita melihat di sana adanya proses pembelajaran yang tidak pernah habis. Saat ketika mana lahirnya anak, maka ayah dan ibu memikul tanggungjawab untuk mendidik anak-anak. Inginkan anak mereka dengan kehidupan, dengan ilmu, untuk educate anak mereka. Sebab itu ulama kata minal mahdi, daripada buaian. Maka keadaan buaian itu dilihat dari sudut yang sangat, tafsirannya begitu luas. Dan kemudian proses pembelajaran seawal-awal buaian. Buaian ini dalam keadaan di mana dididik dengan apabila bermula daripada rebungnya, daripada lembutnya manusia, daripada lembutnya akar itu, dan kemudian sehingga itu memakan masa, tuluz zaman, sehingga memakan masa hinggalah kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala saat kita ditalqinkan oleh imam, saat kita ditalqinkan oleh mereka yang membaca talqin kepada kita. Dan sebenarnya talqin itu dibaca untuk orang yang hadir ke kuburan. Itulah minal mahdi ilal lahdi, ke liang lahat pun kita akan mendengar nasihat dan ucapan yang mengajak kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah bagaimana ilmu yang harus panjang prosesnya. Ilmu yang tidak terhenti pada kelas-kelas yang tertentu. Terus dalam kehidupan kita, rumah tangga,
terus dalam kehidupan kita di pejabat, dalam kehidupan kita di luar, maka kita melihat, mendengar, merasa itulah proses yang tidak pernah terhenti pada suatu tempat dan juga satu ilmu. Ilmu yang kita pelajari adalah ilmu yang berbentuk fardu ain, yang wajib bagi kita untuk kita ulang dan ulang. Belajar tentang akidah, tentang hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, tentang kepercayaan al-imanu billah, wal-imanu bil malaikah, wal-imanu bil kitab wal rasul, wal-imanu bil rasul, wal-imanu bi yaumil qiyamah, wal-imanu bil qadri khairihi wa syarrihi. Itu beriman. Macam mana untuk kita beriman, percaya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Maka yang pertama, sebelum percaya, ulama kata kena kenal terlebih dahulu. Sebab itu man lam yazuk la yu'raf. Siapa yang tidak mengenal, maka dia tidak tahu. Maka proses untuk percaya kena kenal dulu. Tak kenal maka tak cinta. Maka kena kenal. Bagaimana untuk kita kenal? Dengan ilmu akidahnya. Mengenal sifat Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan adanya Allah itu wujudnya, dengan kenalnya Allah Ta'ala itu dengan sifat alimnya, beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sifat Allah yang wajib kita pelajari. Allahu wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadisi qiyamuhu bi nafsihi wahdaniyah qudrah iradah ilmun hayyun sama' basar kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakalliman. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kata Raja Haji Ali, Raja Haji fi sabilillah, barang siapa yang tiada memegang agama, maka ia tidak boleh dibilang nama. Barang siapa yang tiada memegang agama, maka ia tidak boleh dibilang nama. Jadi makna dia, agama ini perlu dipegang. Sesuatu yang dipegang, maka seharusnya sesuatu yang kita tahu apa yang kita pegang dalam kehidupan kita. Apa benda yang kita pegang, apa benda yang kita rasa, maka kita akan kenal terlebih dahulu. Maka yang pertama, untuk kita nak memegang agama, haruslah kena ada ilmu dan kena ada saqafah, kena ada pengetahuan, kena ada guru, kena ada masa, kena ada lingkungan yang baik, kena ada bulghah, kemampuan, kena ada keuangan, kena ada istita'ah, kita kena ada semangat, dan kena ada murid, kena ada suasana, barulah ilmu itu, saqafah yang disebut itu akan kita tahu. Kata Al-Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala, akhilan tanal ilma illa bisittah. Wahai saudaraku, jika kamu nak menuntut ilmu, maka kamu kena ada 6 syarat dan prasyarat. Term and condition. Yang pertama, untuk kita nak menuntut ilmu, bagaimana yang kita sebut, ilmu tidak terhenti pada kertas. Ilmu tidak terhenti pada kelas-kelas. Bahkan ilmu itu datang daripada sama ada yang kita lihat dengan tersurat dan tersirat. Maka ilmu itu untuk kita dapatkan, ingat, untuk kita amalkan, untuk kita sampaikan, untuk kita ikhlaskan,
Maka kata Al-Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala, dia ada enam syarat dia. Yang pertama, illa bisittah. Yang pertama adalah masa. Untuk kita menuntut ilmu, maka kita perlukan masa untuk kita digest, untuk kita hadam, untuk kita faham sesuatu yang Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita. Maka hendaklah kita perlu terlebih dahulu memakan masa proses tersebut untuk kita fahami hikmah dan pengajaran dia. Kemudian dalam menuntut ilmu, kita kena ada anak murid. Yang kedua, kena ada anak murid. Yang ketiga, kena ada guru. Kalau kita menuntut ilmu tidak ada guru, kata ulama, man la syaikhalah fa syaitan syaikhah. Syaikhalah fa syaitanun syaikhuhu. Man la syaikhalah, barang siapa yang tidak ada guru, fa syaitan, maka syaitanlah syaikhuhu, guru kepada dia. Di sini menggambarkan kepada kita pentingnya untuk kita mencari guru, mencari mentor, mencari mursyid, mencari murabbi, seseorang yang boleh memberikan panduan yang terbaik dalam kehidupan kita. Maka banyakkan kita melihat, mendengar, meminta nasihat daripada guru. Yang pertama, untuk kita mendapat keberkatan dalam kehidupan kita. Kemudian seterusnya kata Al-Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala, kita kena ada semangat. Yang keempat, ada tasji', ada semangat, ada motivasi, ada al-hikam, ada semangat kata-kata hikmah untuk kita terus dan terus beramal dan berada pada jalan yang tepat dan betul. Jalan orang-orang yang betul dan tepat, kembali kepada Al-Quran, kembali kepada hadis Nabi, kembali kepada nasihat alim ulama, kembali kepada agama. Jadi agama itu asasnya adalah Islam. Agama itu asasnya adalah iman. Agama itu asasnya adalah al-ihsan, an ta'budallah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kita buat apa, kita pegang apa, kita tengok apa, apa yang kita kerjakan ibadah, dan ibadat yang kita lakukan itu ka'annaka tarahu, seolah-olah kita melihat Allah Ta'ala. Dan bila kita tidak mendapat, kita tidak mampu, dan kita tidak mampu untuk melihat Allah, kerana Allah Subhanahu wa ta'ala itu adalah antara perkara yang disebut, yang kita tak mampu untuk kita nak merasa, melihat as-sam'iyat. Maka hendaklah kita kita menyangka, merasa. Yang kedua iaitulah Allah pasti dan pasti melihat kita. Fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Allah pasti melihat dan memerhati. Allah mengetahui akan keadaan kita. Maka hendaklah kita selalu berbaik sangka dengan Allah Ta'ala. Dan yang seterusnya, kita kena ada kekuatan di sudut ekonomi. Kita kena ada kekuatan di sudut iktisad, ekonomi, kena ada duit. Kita nak belajar, kita nak menuntut ilmu, hari ini perlukan kepada fulus, perlukan kepada nuqud, perlukan kepada wang ringgit. Sebab itu orang Islam, umat Islam kena ada kekuatan di sudut fulus, di sudut nuqud, untuk kita nak mempertahankan agama Islam. Maka jihad itu di sudut yang luas. Bukan hanya jihad di sudut kita mengangkat senjata
Bahkan jihad juga dilihat pada sudut kita mempertahankan ekonomi umat Islam, membantu mereka-mereka yang susah, membantu asnaf yang muqaddam, yang fakir, yang miskin, yang muallaf, yang berjihad fi sabilillah, yang menuntut ilmu, yang susah, yang ditimpa bencana, anak-anak yatim, mereka yang menuntut ilmu, mereka yang berhutang. Ini adalah merupakan amal ibadah dalam bentuk harta yang mana Islam sangat menekankan untuk kita prihatin kepada orang-orang yang sekeliling kita. La yu'minu ahadukum hatta, kata Nabi, tidak beriman seseorang itu dikira orang yang beriman selagi mana dia tidak mengasihi. Tidak beriman bila mana dia tidak mengasihi. Bila mana dia tak mengasihi. Tak beriman orang tu bila dia tak kasihkan saudaranya seperti mana dia kasihkan dirinya. Bagaimana Nabi SAW mengasihi jiran dia? Nabi mengasihi ahli keluarganya. Nabi mengasihi anak-anak yatim. Nabi mengasihi orang-orang di sekeliling baginda Nabi SAW. Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Ini satu surah yang mana ayat Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita tentang siapa itu Muhammad. Siapa itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammadur Rasulullah. Nabi Muhammad itu nama dia Muhammad. Apa makna Muhammad? Yang terpuji. Sebab apa Nabi digelar, dipanggil orang yang terpuji? Nama tersebut diberikan oleh ibu dan datuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada hakikatnya Allah Taala yang memberikan nama itu kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan kebetulan, tetapi adalah ketetapan daripada Allah Taala. Dan apabila orang bertanya kepada Abdul Muttalib, kenapa Tuan bagi nama kepada si bayi ini Muhammad? Kata Abdul Muttalib, aku berikan nama kepada bayi itu, iaitulah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam saat kelahiran tanggal 12 Rabiul Awal. Maka kata dia untuk dia dipuji oleh makhluk langit dan bumi. Makna Muhammad itu yang terpuji. Dan hari ini subhanallah, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dipuji nama dia oleh makhluk langit, malaikah berselawat memuji Nabi, dan penduduk-penduduk bumi yakni manusia berselawat dan salam ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu pentingnya untuk kita memberikan nama yang baik-baik kepada anak-anak kita. Sebab itu pentingnya untuk kita memanggil nama yang baik-baik kepada orang. Dan nama yang baik-baik kerana panggilan itu adalah falsafahnya adalah doa. Panggilan adalah doa. Bila kita memanggil yang baik-baik, maka sebenarnya kita mendoakan kepada dia yang baik-baik. Hari ini kita, apabila kita marah, kita tak suka kepada sesuatu, bagaimana untuk kita nak mengawal panggilan kita? Sebab itu Islam mengajar kepada kita untuk memanggil
untuk kita menyebut perkataan yang baik-baik. Kerana Hasan Al-Basri menyebut di dalam perkataannya, nasihatnya, kata dia, sesuatu yang kamu ucapkan, maka ibaratnya seolah-olah kamu membasuh tangan. Kita membasuh tangan, maka kata ulama, sebenarnya bukan kita membasuh tangan, kita membasuh pinggan, kita membasuh sudu, membasuh garpu. Ulama kata seolah-olah kita membasuh pinggan, membasuh kotoran tersebut. Sebenarnya bukan kita membasuh kotoran itu, pinggan itu yang kotor sahaja telah dibersihkan. Bahkan kita juga telah membersihkan secara tak langsung, kita membersihkan tangan kita. Itulah tuan-tuan dan puan-puan. Kerana apa kita disuruh untuk kita ini berkata yang baik, kita menyebut yang baik. Walaupun sebahagian kalangan manusia mengatakan orang yang menyebut itu bukanlah baik pun. Begitu. Dia cakap benda yang baik pun bukan dia baik pun. Dia cakap bukan dia buat pun. Tidak mengapa. Kerana perkataan yang diucapkan itu sebenarnya itu adalah merupakan proses untuk kita terus dan terus ingin ke arah kebaikan. Secara tak langsung proses. Kalaulah kita tidak sebut perkataan yang baik, maka macam mana proses itu nak berlaku? Selalunya orang yang banyak menyebut sesuatu secara tak langsung, maka ia akan masuk ke dalam hati orang itu. Kalau kita sebanyak sebut tentang kasih dan sayang, maka kasih dan sayang itu akan masuk ke dalam hati kita. Kalau banyak kita menyebut tentang soal solat, maka solat itu akan masuk ke dalam hati kita. Bila kita banyak menyebut tentang kematian, maka mati itu akan masuk ke dalam hati kita. Bila kita banyak menyebut tentang kehidupan, kembali kepada kehidupan Rasulullah SAW, banyak dia menyebut Rasulullah. Dia selalu sebut tentang Rasulullah. Dia selalu sebut tentang Nabi. Dia selalu sebut tentang sahabat. Maka secara tak langsung, kehidupannya dia akan ikut sikit demi sikit apa yang telah ditunjukkan oleh orang-orang yang disebut. Orang-orang yang dia sebut, yang dia impikan, yang dia kagumi. Sebab itu, the power of speaking, the power of words that we say, dia akan observe ke dalam diri kita. Sebab tu kita kena banyak menyebut yang baik-baik. Sebab itu Nabi SAW, Nabi mengajar kepada kita tentang zikir. Nabi mengajar kepada kita tentang perkataan yang baik, sekalipun dalam keadaan yang kita kurang baik. Sebab apa tuan-tuan dan puan-puan? Ini implikasinya. Dia akan sedikit demi sedikit. Qalilan sara jabalan. Sedikit-sedikit, lama-lama dia akan jadi bukit. Sebab itu kita ni nak proses kita dimakan masa. Sikit-sikit, akhirnya dia akan jadi banyak. Kita melihat orang yang telah berjaya, maka sebenarnya untuk dia berjaya, dia mengambil proses yang begitu lama. Kita melihat bangunan itu tersenggam indah. Kita melihat contohnya KLCC. Kita melihat contohnya bangunan yang tinggi, tuan-tuan dan puan-puan. Maka proses untuk membinanya bukan sekelip mata. Proses untuk membinanya bukan sehari semalam, tetapi mengambil masa bertahun lamanya untuk menyiapkan bangunan tersebut yang begitu indah. Ini kerana itulah proses yang perlu diambil. Memakan masa, bermula daripada bercakap, bermula daripada melihat, bermula daripada bercakap, bermula daripada mendengar, bermula daripada membaca, dan akhirnya bermula daripada tindakan dan disampaikan dan akhirnya ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kun aliman. Jadilah kamu orang yang alim,
orang yang menyampaikan, orang yang memberikan. Jadi sebelum kita nak memberi, kita kena menerima. Kita kena banyak terima. What you give, you get back. Kena terima. Aliman, dia orang yang memberi. Au muta'allim, orang yang menerima, orang yang menuntut. Setiap daripada manusia, khususnya orang Muslim, kullu muslim faridatun ala kulli muslim. Talabul ilm, kata Nabi, menuntut ilmu itu wajib bagi seluruh umat Islam. Wajib makna faridah ala kulli muslim wa muslimah. Maka memberi sebelum nak memberi, maka menerima. Banyak kita menerima, banyak kita belajar dalam kehidupan kita, maka insya-Allah bila kita ada sesuatu, maka mudah untuk kita memberi. Macam mana untuk kita nak memberi kalau kita tidak menerima? Macam mana kita nak menerima kalau kita tidak suka memberi? Maka dalam kehidupan, apa yang kita beri, itu yang kita dapat. What you give, you get back. Maka untuk kita nak memberi, kita ada benda yang untuk diberi. Maka yang pertama, kena ada alim. Kena jadi orang yang alim, orang yang tahu. Au muta'allim. Yang kedua prosesnya, kata Nabi, jadilah orang yang muta'allim. Orang yang menuntut ilmu. Banyak yang kita kena belajar dalam kehidupan kita. Muta'allim. Belajar tentang ilmu akidah, tentang Tuhan, tentang Nabi, tentang malaikah, tentang qiyamah, tentang kitab, tentang qada dan qadar, ketentuan khairihi wa syarih, sama ada baik ataupun buruk. Maka itu adalah ilmu yang pertama, akidah. Kemudian tentang ilmu ibadah, syariah, tentang hukum hakam, pantang larang, what does, apa yang kena buat, what don't, apa yang tak boleh buat. Dan yang ketiga, ilmu tentang akhlak, tentang attitude, tentang sifat, tentang jati diri, untuk kita disenangi oleh orang lain. Maka ini adalah antara ilmu yang wajib untuk kita pelajari dalam kehidupan kita. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita nak bacakan ayat daripada beberapa ayat daripada Al-Quran. Saya nak ambil ayat 164 surah Al-Baqarah, juzuk yang kedua. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil laili wan nahar واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسهام المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Sadaqallahul Azim. Alhamdulillah. Kita sudah membaca lebih kurang satu muka, tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan yang mendengar, saya doakan agar Allah Ta'ala memberikan pahala, Allah memberikan ganjaran kebaikan atas masa yang tuan-tuan dan puan-puan berikan saat dan ketika ini. Melihat, menonton yang baik-baik. Saya percaya yang melihat dan menonton kuliah kita, motivasi kita pada pagi ini, perkongsian kita pada pagi ini, orang yang baik-baik. Kerana apa? Kerana mana mungkin kita tidak mahu kebaikan. Kerana berpagi-pagian kita membuka page audio kuliah, kita menginginkan sesuatu yang baik-baik. Maka sebab itu, bila ada iman, ada kebaikan dalam diri kita, insya-Allah Allah akan berikan kebaikan di hari akhirat sana. Sebab apa yang kita lakukan, faman ya'mal, apa yang kita lakukan, misqala dzarratin, walaupun sebesar zarah, dia menekan butang share, dia menekan butang audio kuliah, dia menekan tentang bukanya YouTube, dia melihat yang kebaikan, dia inginkan kebaikan, maka itu adalah merupakan tanda-tanda orang yang baik dan Allah tidak mensia-siakan kebaikan tersebut. Maka setiap yang kita lakukan akan dibalas oleh Allah Ta'ala. Tuan-tuan dan puan-puan, kita melihat kepada tadabbur ayat yang pertama 164. Tuan-tuan dan puan-puan, jangan lupa untuk share dan untuk kita kongsikan kuliah kita pada pagi ini. Mudah-mudahan perkongsian kita ini, saya berkongsi, tuan-tuan dan puan-puan juga berkongsi dengan menekan butang share itu. Mudah-mudahan pahalanya berterusan bila dilihat, bila didengar oleh sahabat-sahabat kita. Maka man dalla 'alal khair, kata Nabi, maka pahalanya dirasa diberikan kepada orang yang menunjukkan kebaikan tersebut. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar. Allah Subhanahu wa Ta'ala memulakan ayat 164 ini dengan perkataan inna, sesungguhnya. Indeed, sesungguhnya, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada penciptaan langit dan bumi. Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebut, sungguh pada penciptaan langit dan bumi adanya pergantian malam dan siang. Ini cerita pasal langit dan bumi. Tuan-tuan bila tengok langit, tuan-tuan bila tengok bumi, langit dan bumi ini dia Allah Ta'ala yang mentadbir. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah yang mentadbir. Apa makna Rabb? Yang menguruskan. Allah menciptakan langit dan bumi. Langit, tuan-puan, subhanallah, kalau kita lihat, siangnya cerah, malamnya gelap. Sebab apa cerah? Sebab ada matahari. Sebab apa gelap? Sebab tidak ada cahaya matahari. Maka diganti dengan cahaya bulan. Subhanallah. Kemudian kapal yang berlayar. Kapal, kata Allah, wal fulkil lati tajri fil bahri. Wal fulkil lati falak, yakni kapal yang berlayar di laut dengan muatan yang penuh dengan muatan, iaitulah yang bermanfaat bagi manusia. Apa makna Allahumma salli ala Muhammad? Kapal ini kata Allah Ta'ala adalah kenderaan yang kita lihat. Sebenarnya bukan hanya kenderaan di atas darat, bahkan ada kenderaan di lautan. Subhanallah. Kalau kita lihat di laut, banyaknya nikmat yang Allah berikan kepada kita dengan adanya makanan laut,
adanya ikan, adanya udang, adanya makanan-makanan ini, tuan-tuan dan puan-puan, Allah sediakan bagi kita untuk kita mendapat manfaat. Untuk kita mendapat manfaat daripada anugerah rezeki yang Allah berikan kepada kita. Sebab itu, subhanallah, tidak pernah habis, tidak pernah surut binatang-binatang makanan yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Walaupun tiap-tiap hari kita makan ikan, tapi ikan di lautan tak pernah habis, tuan-tuan. Subhanallah. Allah Subhanahu wa taala Maha Pemurah, Al-Wahhab, Maha Memberi. Allah Ta'ala Maha memberikan rezeki Ar-Razzaq, tak pernah putus-putus. Kalau tuan-tuan kita lihat dalam laut yang beribu batu dalam dia, itu pun Allah Ta'ala sediakan rezeki bagi mereka yang berusaha. Apatah lagi kita manusia yang Allah berikan akal untuk kita berusaha, berfikir. Jangan berputus asa, jangan tewas dengan bisikan syaitan. Jangan cepat mengalah apabila Allah berikan kepada kita ujian, maka dengan akal yang kita ada ini sangat besar anugerahnya, maka bertindak dengan apa? Sebab itu Allah sebut di dalam ayat ini perkataan yang terakhir, wasakhkhari bainas samai wal ard la ayatil liqaumi yaqilun. Tanda-tanda orang yang berakal, mereka akan senantiasa memikirkan betapa subhanallah tidak pernah putus-putus rezeki yang Allah bagi. Maka jangan kita berputus asa. Kalau rezeki yang Allah berikan tidak pernah putus, maka kita yang ada kekuatan, kita yang ada kemampuan, kita yang Allah berikan akal, maka janganlah kita berputus asa. Gunakan akal kita untuk kita melakukan, untuk kita mencari rezeki, untuk kita melangsungkan kehidupan, maka gunakan akal kita. Sebab itu akal ini sangat penting, anugerah yang Allah berikan kepada kita. Kata Nabi, siapa yang Allah Ta'ala berikan kepada dia, Allah bagi kepada dia kebaikan, maka Allah berikan kepada dia akal, Allah berikan kepada dia faham tentang agama. Untuk kita mendapat dunia, man arada dunya fa alaihi bil ilm, maka hendaklah dia mempunyai ilmu. Jadi pentingnya ilmu, knowledge, untuk kita implement, untuk kita apply, tuan-tuan puan-puan ya, dalam kehidupan kita. Untuk kita nak berjaya di dunia, kena ada ilmu. Bagaimana kita tengok subhanallah pilot yang membawa kapal terbang, maka pilot gajinya besar, tuan-puan ya. Maka dia punya ilmu dia pun dia sacrifice. Maka banyak yang telah dipelajari, usaha untuk nak menjadi pilot. Itu nak membawa penumpang ke dunia daripada tempat ke tempat. Dan untuk kita nak bawa kehidupan kita menuju akhirat yang lebih kekal, hum fiha khalidun, maka lagilah kena ada ilmu agama. Man aradal akhirah fa alaihi bil ilm, maka untuk kita mendapatkan akhirat yang kekal, akhirat yang adanya syurga, akhirat yang adanya jannah, akhirat yang adanya syafaat, akhirat yang adanya telaga Al-Kausar, akhirat yang adanya pertemuan, akhirat yang adanya yaumul hisab, maka hendaklah kita kena ada ilmu. Hendaklah kita kena ada ilmu. Wa man aradahuma, maka siapa yang nak kedua-duanya, kena ada ilmu. Tuan-tuan dan puan-puan, kita doakan pada pagi-pagi yang mulia ini, Allah memberikan kepada kita ilmu yang bermanfaat. Saya nak sharekan satu doa yang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan kepada kita, ya. Dengan doanya, sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam nak memulakan majlis, Nabi akan doa sebagaimana doa yang saya ajarkan kepada tuan-tuan. Saya kongsikan, bukan ajarlah, saya kongsikan ya.
Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni Okey, sama-sama kita sebut tuan-puan. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'. Itu kalau ramai. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Ya Allah, jauhkanlah kami. Jauhkanlah. Dalam doa ni tuan-puan ya, kita kena minta dua. Yang pertama, kita kena minta dekat yang baik-baik. Yang kedua, kita kena minta jauh yang tidak baik. Jadi minta kepada Allah Subhanahu wa taala yang dekat, yang positif, yang ijabiah, yang baik-baik. Jadi minta apa yang baik-baik tuan-puan? Minta yang pertama diberikan ilmu yang bermanfaat. Minta diberikan hati yang tenang dan khusyuk. Minta diberikan rezeki yang berkat. Minta diberikan doa yang Allah terima. Ini adalah dia panggil istighasah. Dia panggil apa? Istighasah, isti'anah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya sahaja kepada Allah, to you Allah we worship and we seeking the aids. Kita kena minta tu yang baik lah. Kemudian satu lagi, kita kena minta jauh, iaitulah minta benda-benda yang tak baik ni, minta jauh. Ya Allah, jauhkanlah perasaan duka cita, takut, sedih dan sebagainya. Kita kena minta kepada Allah Subhanahu wa taala dijauhkan benda-benda. Barulah insya-Allah maka kehidupan kita akan lebih bahagia. Minta yang baik-baik ya, dan kemudian minta jauh yang tidak baik. Minta juga yang tak baik, tapi minta apa? Minta dijauhkan. Minta ijtinabah. Minta dijauhkan daripada perkara yang tak baik. Sebab tu bila kita keluar sahaja daripada rumah, Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan kepada kita doa. Bismillahi walajna, bismillahi kharajna, bismillahi ladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama', bismillahi tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwwata illa billahil 'aliyil 'azim. Kata ulama, Allah Subhanahu wa taala akan menghantarkan kepada kita ya, yang pertama malaikat yang memberikan rezeki, yang tolong drive through rezeki kita ni. Yang kedua, dengan kelebihan kita membaca doa tersebut, maka Allah Subhanahu wa taala akan menghantarkan malaikat yang menjaga kita. Dan yang ketiganya, Allah akan menghantarkan malaikat yang senantiasa mendoakan kita. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, begitulah di antara intipati, di antara tadabbur yang dapat kita kongsikan dalam ayat 164. Yang pertama, banyakkan berdoa. Yang pertama, inna, sesungguhnya kehidupan hidup kita di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini memerlukan kepada kesungguhan. Sebab tu Allah gunakan perkataan inna ya tuan-puan. Inna ini adalah benda yang indeed, benda yang penting. Inna fi khalqis sama. Allah kata sungguh pada penciptaan langit dan bumi. Subhanallah. Jadi Allah ciptakan langit dan bumi bukan untuk main-main, bukan untuk saja-saja, bukan untuk kita hidup semata-mata hidup, tetapi untuk kita la ayatil liqaumi yaqilun, untuk kita mengambil ibrah dan pengajaran, untuk kita memikirkan, untuk sentiasa kita menggunakan akal kita. Kerana itulah anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala yang begitu besar. Tuan-tuan dan puan-puan. Kemudian wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Di kalangan manusia jadi kalau tuan-puan yang ada soalan, tuan-puan boleh letakkan di bawah. Ada perkongsian yang ingin dikongsikan, tuan-puan jangan segan-segan malu-malu pagi-pagi ni. Bila kita bersiaran, tuan-puan bolehlah bertanya apa-apa yang ingin tuan-puan tanya, yang nak kongsikan di bawah.
Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kira ia sebagai amal ibadah. Baik. Ayat yang ke-165. Wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah. Kata Allah, ada juga di antara manusia yang mengambil selain daripada Allah. Hasilnya apabila orang itu tidak memikirkan, dia tidak berfikir, maka dia akan mengambil selain daripada Allah Subhanahu wa taala untuk dia menyekutukan Allah Taala. Ini satu yang akibat di kalangan manusia yang tidak menggunakan akal, akhirnya dia menjadikan sesuatu selain daripada Allah sebagai sekutu. Mereka mencintainya, dan bagaimana yang dikatakan sesuatu itu menyekutukan Allah Ta'ala, mereka mencintai barang itu, mencintai benda tersebut, mencintai makhluk tersebut lebih daripada cinta kepada Allah. Ini yang bahaya. Ini Allah Ta'ala nak mengajar kepada kita dalam kehidupan kita, langit dan bumi, siang dan malam, adanya peristiwa-peristiwa yang berlaku, adanya kesan-kesan terhadap diri kita, maka jangan kita meletakkan sesuatu itu lebih daripada kecintaan kepada Allah Ta'ala. Jadi makna dia apa pun Allah yang baik datang daripada Allah, yang buruk kita yang pilih dan dengan izin Allah Ta'ala, tetapi kita kena letakkan Allah yang pertama dalam kehidupan kita, kecintaan tu. Cinta kepada Allah. Maka bila kita cinta kepada Allah, Allah akan hantarkan makhluk, orang, manusia yang cintakan kepada Allah, cinta kepada kita. Jadi makna dia meletakkan sesuatu, apa-apa pun Allah is the number one. Bagaimana cerita kisah yang berlaku kepada Bilal bin Rabah, tuan-tuan dan puan-puan. Dia meletakkan Allah dalam hati dia is number one. Saat ketika mana dia diseksa oleh kuncu-kuncu daripada Abu Jahal. Abu Jahal ni bila dia tahu bahawa Bilal bin Rabah, Bilal yang kita sebut nama dia Bilal, yang kita panggil orang yang melakukan azan itu Bilal, asal daripada nama seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang sangat cinta kepada Allah. Dia saat ketika mana cerita dia sebelum dia dibebaskan oleh Abu Bakar As-Siddiq, maka dia menjadi hamba kepada Tuhan, kepada manusia. Dan saat ketika itu dia menjadi hamba, dia mendapat hidayah daripada Allah Ta'ala, dia cinta kepada Allah. Tetapi dia meletakkan kecintaan dia kepada Allah lebih daripada kecintaan dia kepada manusia. Dia memang dia bekerja dengan majikan dia, employer dia. Tetapi as a employee, dia meletakkan cinta dia, ketaatan dia, dia punya walak dia itu, obey dia itu pada Allah Ta'ala lebih. Sebab itu apabila dia apabila dia diseksa, maka dia menyebut ahadun ahad. Ini Bilal bin Rabah, tuan-puan. Dan akhirnya apabila dia meletakkan kecintaan kepada Allah, ahadun ahad, saat ketika itu Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, yang lalu ketika itu melihat Bilal diseksa, maka Abu Bakar membebaskan Sidna Bilal. Sidna Abu Bakar membebaskan Sidna Bilal bin Rabah, dan akhirnya dia menjadi tukang azan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-puan, hebat kita tentang seorang yang bernama Bilal bin Rabah ini. Hebat tuan-puan, di mana dia daripada awal-awal lagi Allah angkat dia. Allah sayang kepada dia kerana dia menyayangi dan mencintai Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Kita mengambil ibrah dan pengajaran daripada ayat ini, tuan-puan, untuk kita letakkan cinta kita kepada Allah.
Apa yang kita buat kerana Allah. Kalau kita bertemu kerana Allah, berpisah kerana Allah, kita suka kerana Allah, dan kita benci pun kerana Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah. Maka insya-Allah akan kita mendapat ganjaran daripada Allah dan kita dijauhkan daripada azab yang pedih. Tuan-tuan dan puan-puan, ini di antara pengajaran iztabarra alladhina tubi'u minal ladhina taba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'at bihimul asbab. Seterusnya Allah cerita kepada kita ayat 167, 168. Allah cerita kepada kita, wahai manusia, makanlah apa yang ada di atas muka bumi Allah, fil ardi halalan thayyibah. Kena cari makanan yang halal. Halal itu yang menepati syariat, yang menepati syarak. Halalan thayyibah, dan makanan itu thayyibah. Apa beza antara halal dan thayyib? Kata ulama, halal itu yang menepati syarak, yang halal itu ibadah. Dan apa makna thayyib pula? Adalah makanan yang berkhasiat. Ada makanan yang halal tetapi dia tidak berkhasiat. Ada makanan yang berkhasiat sudah pasti halal. Maka yang terbaik, Allah kata, kulu mimma fil ardi halalan tayyibah. Cari makanan yang halal dan tayyib. Makna makanan itu bukan hanya makan dan minum sahaja, makan rezeki, bahkan yang baik-baik, semua kena cari yang halal. Kerana halal itu adalah ibadah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Ta'ala, mudah-mudahan apa yang kita usahakan Allah Ta'ala terima. Apa makanan yang kita makan, ia menjadi makanan yang halal dan tayyibah. Apa yang kita doa, Allah terima doa kita. Apa yang kita mengaji, apa yang kita tuntut ilmu, maka ilmu tersebut menjadi ilmu yang bermanfaat. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala, sebelum kita nak menutup perkongsian kita, setiap pagi saya berkongsi insya-Allah di audio kuliah, maka tuan-puan jangan lupa share, jangan lupa kita kongsikan. Inilah di antara usaha kita, antara inisiatif kita, antara yang kita boleh mampu lakukan dengan kita berkongsi perkara yang baik, insya-Allah maka kebaikan tersebut akan terus menerus, insya-Allah. Yang mana baik itu benda yang kita dapat, walaupun dia sikit tapi dia cukup.